saya pun tak tahu kenapa uh, waktu tu saya ada post video dia kan uh, uh, saya cakap saya, saya bawa tiga jam uh, macam jauh dengan dia saya cakap saya rindu lepas tu dia sempat repost kot dikata uh, dia kata jumpa Isni cakap macam tu No one left behind. Nampaknya slogan yang sering dikatakan oleh pendaki sudah jadi sampah. Hakikatnya kematian mustaqim menggambarkan slogan ini hanya sebatas menanam tebu di tepi bibir. Ikuti kisah ini. Sementara itu, jenazah pendaki yang hilang ketika mendaki Gunung Liang dibawa keluar menggunakan helikopter Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia pada Jumaat. Mangsa Mustaqim Mansur berusia 34 tahun ditemukan maut di kawasan puncak gunung berketinggian 1933 meter dari aras laut. Pada 10 Oktober 2025, seramai 10 orang pendaki termasuk dua malim gunung perhutanan MGP berlesen memulakan pendakian dari Bukit Fraser Pahang menuju ke Gunung Liang Barat Tanjung Malim Perak. Antara mereka ialah Mustaqim Mansur, 34 tahun. Seorang pendaki berpengalaman yang menyertai pendakian ini dijadualkan berlangsung selama 4 hari. Mustaqim dikatakan bersemangat menyertai ekspedisi tersebut meskipun isterinya Nur Faratin sedikit berat hati kerana cuaca hujan dan musim sejuk yang tidak menentu. Sebelum memulakan pendakian, Mustaqim sempat menghubungi isterinya pada jam 2.40 pagi bagi memaklumkan bahawa dia akan memulakan perjalanan dan inilah detik perbualan terakhir antara suami isteri ini. Tapi masa dia pergi pun tak ada masalah kan? Lepas tu dia pergi Jumaat malam tu uh, Saya pesan kat dia nanti sebelum masuk Kau saya kan sebab saya tahu kalau dia dah masuk tu memang tak akan boleh nak contact So dia call saya masa tu dalam pukul 2.40 macam tu lah dia call saya Dia kata dia dah nak masuk Lala main Saya cakap dia ah, Okay lelok Kita jumpa hari Senin kan Kesudahan Haji Faris ni. Kumpulan pendakian bergerak lancar pada awalnya. Namun menjelang hari keempat, Mustaqim mula mengadu mengalami kekejangan pada kaki menyebabkan pergerakannya perlahan. Apa yang mengejutkan, beberapa ahli kumpulan yang lain kemudian turun terlebih dahulu dengan alasan mahu mendapatkan bantuan dari bawah meninggalkan Mustaqim bersama seorang rakan dan seorang malim gunung di puncak. Keputusan meninggalkan mangsa dalam keadaan lemah di puncak merupakan kesilapan paling besar dalam mana-mana ekspedisi. Sekurang-kurangnya dua atau tiga ahli kumpulan perlu kekal bersama mangsa sementara bantuan tiba. Namun dalam kes ini, hanya seorang rakan dan Malim yang menemani Mustaqim. Setelah menunggu hampir sehari tanpa sebarang bantuan, rakan Mustaqim yang menunggu bersama Malim mengambil keputusan untuk turun ke bawah bagi mendapatkan pertolongan. Malim gunung yang tinggal bersama Mustaqim kemudiannya juga turun, meninggalkan Mustaqim bersendirian di puncak. Dari situlah bermulanya detik hitam kisah ini. Dua hari berlalu tanpa khabar berita daripada mustaqim. Pada 14 Oktober isterinya Nor Faratin mula berasa tidak sedap hati apabila suaminya tidak pulang seperti yang dijanjikan. Dia nekat membuat laporan polis di balai polis Sungai Petani Kedah. Selepas gagal menghubungi mana-mana rakan pendaki suaminya, laporan inilah yang membuka gerakan segera mencari dan menyelamat SAR oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia bersama Polis Diraja Malaysia. Operasi SAR dimulakan pada 15 Oktober 2025 sekitar jam 9 pagi melibatkan pasukan dari balai bomba Tanjung Malim dan unit udara Bascop pada 16 Oktober 2025 kira-kira jam 3:30 petang segala-galanya mula terjawab apabila pasukan SAR menemui jasad Mustakim Mansor dalam keadaan tidak bernyawa di puncak Gunung Liam Barat pada ketinggian 1933 meter dari paras laut ketika ditemui terdapat sedikit kesan pendarahan pada hidung dan tubuh mangsa masih lengkap berpakaian mendaki mayatnya kemudian diterbangkan menggunakan helikopter AW189 milik unit udara bomba pasuk pada jam 2:45 petang sebelum dibawa ke Hospital Slim River untuk bedah siasat. Hasil pemeriksa forensik kemudian mengesahkan punca kematian ialah hipotermia atau kesejukan melampau yang menurunkan suhu badan di bawah 35 darjah Celsius. Untuk pengetahuan korang semua, keadaan di puncak Gunung Liang dilaporkan sangat sejuk pada waktu malam dengan suhu antara 10 hingga 13 darjah Celsius. Dalam keadaan lemah akibat kekejangan otot dan terdedah kepada cuaca ekstrim, Mustaqim dipercayai tidak mampu bertahan lama selepas ditinggalkan sendirian. Alirahal Mustaqim Mansor yang meninggal dunia akibat kesejukan lampau di Gunung Liang Barat kemarin selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Lahar Tabut di Masjid Jami Nurul Saadah, Kepala Batas Pulau Pinang selepas solat subuh pagi Sabtu. Jenazah Mustaqim sebelum itu selesai dibedah siasat di Hospital Slim River, HSR Perak dan tiba di masjid di tanah perkuburan berkenaan kira-kira jam 2 pagi disambut ratusan individu terdiri daripada ahli keluarga rakan dan penduduk setempat Jenazah tiba sekitar jam 2 pagi bagi memberi peluang ahli keluarga dan orang ramai menziarahi buat kali terakhir sebelum dikebumikan selepas solat subuh. Lebih 200 ahli keluarga, sahabat dan penduduk setempat hadir mengiringi upacara pengebumian. Suasana hiba menyelimuti tanah perkuburan apabila isteri Allahyarham Nur Faratim kelihatan tidak dapat menahan sebab sepanjang proses pengebumian dijalankan. Adik Allahyarham Muzamir mangsa 33 tahun. Mewakili keluarga mengucapkan penghargaan kepada semua pihak yang terlibat dalam operasi SAR sehingga jenazah abangnya berjaya ditemui dan disempurnakan namun dia mengakui keluarga masih terkejut dan sedih dengan cara pemergian abangnya itu kita bukan pasal anak mati Macau. anak mati kita tahu kita reda itu ketentuan dia yang kita tak puas hati ini pasal pun pentingnya dia yeah. tu Ah, haa lepas tu tak buat report polis Depa tak buat langsung. Masalah. Bini dia buat report polis dekat apa dekat mana? ah, ha, dekat Sungai Petani. Buat report polis baru boleh tahu. Lebih menyedihkan, pihak polis dan bomba mengambil masa hanya 3 jam untuk menemui mayat anaknya berbanding 6 jam usaha rakan-rakannya yang tidak berhasil. Dalam pada itu, polis mengesahkan dua maling gunung yang menyertai ekspedisi berkenaan telah ditahan di bawah Seksyen 47 Akta Perhutanan Negara 1984 Timbalan Ketua Polis Perak DCP Muhammad Azlin Sadari berkata kedua-dua mereka tidak memiliki permit sah untuk memasuki kawasan rizab hutan di sempadan Perak Tangkapan terhadap dua maling gunung ni dek kerana mereka ni uh, masa naik di belah Pahang dia ada permit memasuki kawasan hutan simpan ada permit lahan tangkapan dilaksanakan oleh Jabatan Perhutanan Negeri Perak atas kesalahan memasuki atau berada di kawasan hutan simpan tanpa permit ataupun tanpa kelulusan yang... Siasatan awal mendapati kumpulan pendaki mempunyai permit sah di bahagian Bukit Fraser Pahang tetapi tidak memperolehnya untuk bahagian di negeri Perak. Kedua-dua malam itu diserahkan kepada Jabatan Perhutanan Negeri Perak untuk tindakan lanjut. Disipi Muhammad Azlim turut mengesahkan kematian Mustaqim disebabkan faktor kesihatan dan bukannya akibat jatuh seperti didakwa di media sosial. Beliau memaklumkan mangsa dipercayai mendaki dalam keadaan kakinya sakit dan keletihan melampau sebelum mengalami hipotermia. Apa pendapat anda? Adakah ini satu takdir atau kesalahan kumpulan pendaki? Susah nak kata kalau tak terima kejadian ini dikatanya kita ni tidak menerima takdir Allah Subhanahu yeah, Wa Taala. Ya segala yang jadi memanglah takdir tapi tugas maling memastikan semuanya berjalan lancar dah tu apa guna kalau kita bayar maling gunung tapi tak tahu nak buat kerja betul tak? salam takziah buat keluarga mangsa no one left behind slogan sampah Al-Fatihah